Hmm, pernah tak anda rasa macam ada sesuatu yang tak kena, ada yang kurang dalam hidup? Rasa rindu pada satu tempat yang betul-betul boleh bagi ketenangan pada jiwa. Kalau ya, jom kita mulakan satu pengembaraan yang cukup istimewa bersama-sama. Ia dipanggil Misi 40 Hari Mencintai Masjid. Dan ini, ini bukan sekadar kupasan biasa tau. Anggaplah ini sebagai satu jemputan pribadi untuk anda, untuk kita semua, mencari semula ketenangan tu di rumah Allah. Dengar betul-betul ayat ni. Ia bukan sekadar kata-kata kosong, kan? Ia macam satu kompas yang tunjukkan arah kita. Ayat ni mengingatkan kita yang misi ni sebenarnya jauh lebih besar daripada diri kita sendiri. Ia tentang membina satu legacy, satu asas yang super kukuh untuk generasi yang akan datang. Bayangkan generasi yang akan memimpin dunia lahir dari saf-saf subuh yang tak pernah putus. Baiklah, dalam setiap kembara yang hebat mesti ada cabarannya kan? Dan kembara kita ni bermula di satu tempat yang sepatutnya penuh dengan riuh rendah dan kegembiraan. Tapi sebaliknya, ia kini diselubungi kesunyian. Cuba anda bayangkan, sebuah istana yang tersegam indah tapi sunyu sepi menanti kepulangan penghuninya. Itulah, itulah gambaran masjid kita hari ini. Cuba tengok istana ni, cantik kan? Sangat indah. Tapi di sebalik keindahan tu, ada satu kerinduan yang mendalam, rindu nak dengar suara orang-orang muda bergema semula kat dewan-dewan tu. Rindu pada semangat dan tenaga yang hanya mereka boleh bawa. Anda tahu, ini bukan lagi soal nombor atau statistik demografi. Ini, ini soal hati. Okey, jom kita jujur dengan diri sendiri sekejap. Pernah tak rasa berat sangat nak melangkah ke masjid atau rasa macam, eh, aku ni tak cukup baiklah nak masuk rumah Tuhan? Atau mungkin rasa kikuk, rasa janggal sebab dah lama sangat tak jejak kaki ke sana? Kalau anda pernah rasa macam tu, percayalah anda tak keseorangan. Inilah yang kita panggil dinding halimunan yang menghalang kita. Dan sekarang, dah sampai masanya untuk kita robohkan dinding ni. Sama-sama. Jadi, apa ubatnya untuk kerinduan istana ni? Jawapannya, satu impian yang sangat berani. Satu matlamat yang, wow, cukup besar. Kita tak cakap pasal naik 10%, bukan juga 50%. Tapi misinya adalah untuk tingkatkan jemaah harian sebanyak 3%. Ratus peratus. Boleh bayangkan tak betapa hidupnya kembali rumah Allah dengan tenaga dan semangat macam tu? Itulah impian kita semua. Okey, mana-mana pengembaraan pun mesti perlukan peta kan? Dan untuk pengembaraan kita ni, kita ada satu peta yang hmm, sangat istimewa. Kita panggil ia peta ajaib 40 hari. Petani bukan setakat nak tunjuk jalan pulang ke masjid tau, tapi ia juga satu panduan yang akan mengubah kita dari dalaman. Ini bahagian yang paling best. Formula ajaib ni sebenarnya gabungan dua dunia yang sangat hebat. Satu dari sudut sains. Kita ada neuroplasticity. Maksudnya bila kita ulang satu benda selama 40 hari, secara literalnya kita sedang membina jambatan baru yang bercahaya dalam otak kita. Benda tu akan jadi mudah dan seronok. Lepas tu kita ada dari sudut iman pula. Hadis, satu janji dari perjuangan 40 hari ini ada dua ganjaran besar menanti. Bebas dari api neraka dan bebas dari sifat munafik. Nampak tak? Inilah formula ajaib yang attack serentak akal dan jiwa kita perjalanan 40 hari ini macam ada tiga babak utama. Babak pertama, dari hari 1 hingga 10, ini adalah fasa perang. Perang dengan diri sendiri, lawan tabiat lama. Kemudian babak kedua, hari 11 hingga 30, ini fasa pembinaan semula. Otak kita mula buat wiring baru, rutin baru dan mula rasa selesa. Dan akhirnya, babak ketiga, hari 31 hingga 40, inilah fasa transformasi. Masa ni, perjalanan ke masjid tu dah rasa macam natural je, macam bernafas. Dan siapa cakap ibadah ni tak boleh jadi seronok? Jom tengok macam mana ia berfungsi. Pertama, anda check-in guna kod QR kat masjid setiap kali solat. Lepas tu anda kumpul mata. Satu solat, satu mata. Senang kan? Tapi ada bonus. Solat subuh dengan isyak, mata dia double. Dan yang paling best, anda boleh tengok kemajuan anda dekat buku amalan digital. Macam main game kan? Tapi hadiah utamanya cinta Allah. Dalam Islam ni, satu benda yang sangat indah ialah kita tak pernah dibiarkan berjalan sorang-sorang. Dan hadis ni adalah bukti paling kukuh. Ia macam satu jemputan terbuka untuk kita semua jadi ejen kebaikan. Kita ajak orang lain, kita kongsi cahaya ni. Dan ajaibnya, bila kita buat macam tu, ganjaran untuk kita pun akan berganda-ganda. Dan inilah sistemnya. Bila anda ajak seorang kawan join misi ni, setiap mata yang dia kumpul, anda pun akan dapat mata yang sama. Tanpa kurangkan mata dia sikit pun. Bayangkan, ia macam anda tanam satu taman pahala. Anda ajak kawan, dia pun tanam bunga kat taman tu. Akhirnya taman tu jadi mekar dan indah dan ia taman yang anda bina bersama-sama. Hebat kan? Selepas kita lalui semua cabaran, sekarang kita masuk ke babak akhir di mana fajar baru mula terbit. Ini bukan lagi tentang individu, tapi tentang kita sebagai satu komuniti. Ini adalah permulaan di mana kita semua bersatu hati berganding bahu untuk sokong para wira yang sedang dalam pengembaraan mereka ni. Para wira kita ni perlukan sokongan padu dan di sinilah kita semua boleh mainkan peranan. Macam mana? Melalui kotak terajaiban community atau tajaan. Ada pakej berlian yang betul-betul boleh jadi game changer, hadiah-hadiah besar macam iPhone atau motosikal. Dan ada juga pakej emas sebagai istiqomah booster, hadiah mingguan macam voucher untuk pastikan semangat mereka sentiasa membara. Dan percayalah, tajaan anda tu bukan sekadar wang. Ia jauh lebih dari itu. Setiap sumbangan anda tu ibarat sebatang lilin yang anda nyalakan untuk terangi jalan anak-anak muda kita. Cahaya lilin tu bukan je bantu mereka tapi pahalanya cahayanya akan terus mengalir untuk anda tanpa henti. Dan inilah inilah jantung kepada keseluruhan misi kita. Simbol ni ia sangat ringkas tapi mendalam. Ia adalah sebuah hati yang dipenuhi dengan rumah Allah. Ia melambangkan satu benda. Bila hati kita dah terpaut pada masjid, pada rumahnya, maka insya-Allah kita akan sentiasa berada dalam naungan cintanya. Sekarang saya nak anda pejam mata sekejap. Cuba bayangkan saf solat subuh penuh sampai melimpah keluar. Cuba bayangkan wajah-wajah jemaah yang tersenyum gembira dan dengar suara zikir dan tawa yang kembali memenuhi istana yang pernah sunyi itu. Itulah visi kita. Itulah kemenangan kita dan kita kita akan capai semua ni bersama-sama. Kisah ni sebenarnya belum tamat lagi. Helayan terakhirnya masih kosong dan pen untuk menulisnya sekarang ada di tangan anda. Jadi soalannya, adakah anda hanya akan jadi pembaca kisah ni atau anda akan jadi salah seorang penulisnya? Jom kita sama-sama lukis masa depan komuniti kita. Jadi pengembaraan anda bermula sekarang. Misi ni takkan lengkap tanpa anda. Fikirkan sejenak. Siapakah orang pertama yang terlintas di fikiran anda untuk dibawa bersama dalam kembara yang hebat ini?